Okey, assalamualaikum semua. Kita berjumpa lagi. Alright, so tajuk yang lepas kita dah belajar tentang stoichiometry, kita belajar tentang chemical reaction, kita belajar tentang chemical formula dan sebagainya. And now kita masuk kepada topik yang kedua, iaitu topik gases and kinetic, which is on molecular theory. Saya percaya korang semua dah pernah belajar tentang tajuk gas sebelum ni. So it's kind of revision. So sit back and relax and make sure open the mind, open your heart and study this and make sure you focus untuk understand and buat latihan yang saya akan berikan nanti. Alright? Okay. Alright. So now, this is an overview of the physical state of matter. So bila kita bercakap tentang gas. Okay, so sekarang ni kita bukan lagi bercakap tentang solid, liquid, kita bercakap tentang gas, especially on gas. Alright, so kita memang boleh bezakan antara gas dan juga solid atau liquid sebab gas ni sifatnya very flexible. Okay, alright, so gas. Okay, antara ciri-ciri gas yang pertama adalah gas volume changes significantly with pressure. Alright, so kalau solid, okay, katakan solid. Buku ni adalah solid, okay. So, solid, kalau kita bagi pressure, tekan dia, berubah ke? Tak kan? Okay. So, dia tak berubah. Okay, dia takkan berubah dengan pressure. Alright, so kalau liquid pun sama. Okay, so liquid pun takkan berubah kalau kita bagi pressure. Susah untuk berubah. Tapi kalau gas, so bayangkan dalam satu balon ada gas. Okay, betul? So, kita bagi pressure, saya tekan dia, apa jadi? Volume tak akan berubah, itu berkurang. Okay, so sifat gas yang pertama adalah gas volume changes significantly with pressure. Alright. Yang kedua, gas volume gas ini significantly change with temperature. Contoh saya ada satu balon, okey, saya ada satu balon, lepas tu dalam tu ada gas dan saya panaskan dia. Okey, saya panaskan dia. Apa jadi? So bila saya panas, apa yang terjadi kepada molekul gas? Dia akan dapat more energy. Bila dapat more energy, dia akan bergerak lebih laju dan dia akan expand. So bila kita increase temperature, volume gas akan expand ataupun berubah. Sifat gas yang ketiga adalah gas flow very freely. Kita belajar waktu form 4 dulu, gas dia bergerak dalam bentuk ground movement secara random. Ding, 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 ding. Alright. Okay. So, yang keempat adalah gas have very low density. Density apa dia, kelas? Density apa formula density? Density adalah, So, density sama dengan mass bahagi dengan volume. Gas mass dia rendah ke tinggi? Rendah. Dia sangat-sangat rendah. Okey, so bila mass dia rendah, volume gas ni besar ke kecil? So, dia boleh expand kan? So, volume dia sangat tinggi. Jadi, bila mass rendah, volume tinggi, density akan jadi rendah. So, that's why kita kata gas have very low density. Alright, yang kelima, gas form a solution in any gas ni kita boleh paksakan dia untuk dia dissolve dalam solution. Alright. Okay, alright. So, let's say kita ada three state of matter. Okay, kita ada three state of matter. Yang pertama kita solid, yang kedua kita ada liquid. Yang pertama kita ada gas, yang pertama kita ada gas, yang kedua kita ada liquid, yang keempat kita ada, yang ketiga kita ada solid. Alright, so dalam bentuk gas, okay, gas yang warna coklat ni, so partikel dia akan berada jauh antara satu sama lain, dia akan bergerak secara berambang. Alright, so particle are far apart, move freely and fill the available space. Dia akan memenuhi semua ruang permukaan. Kemudian ni kita panaskan. Okay, bila kita panaskan, and then kemudian kita sejukkan dia. Bila kita sejukkan, daripada dia gas, dia dah tak ada energi untuk bergerak. So, gas banyak energi kan, kita bagi panaskan. Dia bergerak, dia akan perlahan-perlahan dan kemudian dia jadi liquid. So, bila liquid, particle are close together and move around one another. Dia just bergerak antara satu sama lain sahaja. Dia gerak sikit-sikit macam ni. Dia gerak-gerak kat bahagian bawah ni. Alright. And then bila kita sejukkan dia dengan ais, apa jadi? Dia tak ada energi. So bila gas tak ada energi, dia makin rapat dan kemudian dia stop. So apa yang jadi adalah dekat sini, partikel ni hanya bergetar antara satu sama lain. Macam kamu lah, bila sejuk, kamu berlari-lari ke? Tak, bila sejuk kita akan duduk, senyap, tarik selimut, macam tu. Alright? Okay. Alright, now kita masuk kepada gas pressure and its
Okay. Alright. So, bila kita bercakap tentang pressure, pressure adalah sama dengan force bahagi dengan area. So, pressure ni berkaitan dengan force dan area. Kalau katakan saya, okay, saya berdiri, okay, saya pakai kasut lelaki lah, saya pakai kasut lelaki, okay, so kasut lelaki macam ni lah tapak dia, Alright. So, saya pijak kaki kamu. So, apa jadi? Kamu akan rasa, aduh sakit. Sebab saya apa? Sebab saya ada berat saya. So, berat ni force. Okay, dibahagikan dengan semua berat saya ni tertumpu kepada kawasan area sini yang saya pijak kaki kamu. Okay, so katakan saya tukar kasut, saya pakai kasut Ifa yang tinggi tu, okay? Yang tinggi tu. Okay, so. Okay, kemudian saya pijak kaki kamu. So, apa jadi? Sakit betul? So, yang mana lagi sakit? Kamu saya pakai kasut lelaki ke? Ataupun saya pakai kasut perempuan? Kasut perempuan kan? Betul tak? Sakit. So, apa sakit? Sebab area sini, kasut perempuan dengan area kasut lelaki, yang mana lagi kecil? Area kasut perempuan kecil, betul tak? So, kalau area kecil, apa jadi kepada pressure? So, pressure akan tinggi. Okay, so bila pressure tinggi, so kamu akan rasa sakit. Alright. So, dalam gas pula, atmospheric pressure arise from the force exerted by atmospheric gas on a surface. Atmospheric pressure ni, kenapa kita sebut ada atmospheric pressure, tekanan udara? Sebab apa? Sebab ada gas yang tekan kita punya permukaan bumi. Okay? So, atmospheric pressure ni akan berkurang dengan with altitude. So, bila semakin altitude semakin tinggi, atmospheric pressure akan semakin berkurang. Sebab bila kita naik ke atas, udara kita semakin kurang. That's why kalau orang kita nak naik Everest, kita bukan boleh naik je. Sebab kita kena tahu, bila semakin ke atas, udara semakin sikit. So, oksigen yang kita ambil semakin kurang. So, kita kena latih diri kita supaya boleh bernafas dan tak semput dalam keadaan udara yang makin kurang. That's why kalau kita naik atas, tekanan udara semakin berkurang. Alright, okay. So, this is the effect of atmospheric pressure on familiar subject. Familiar object. So, katakan kita ada satu tin, okay. So, vacuum off. Kita ada on vacuum. So, maknanya pressure kat dalam tin dengan pressure kat luar sama. So, tin ni maintain. So, bila dekat sini, apa yang jadi? Bila kita on vacuum, maknanya apa? Dia kita suck out keluar. Semua gas ni kita keluarkan. Okay, so bila kita keluarkan semua gas, apa jadi dalam ni? Gas tak ada. So bila tak ada gas, pressure tinggi ke rendah kat dalam? Bila gas tak ada, pressure rendah. So bila pressure dalam rendah, pressure luar tinggi, apa jadi? Pressure luar tolak tin itu. So sebab itulah tin tu jadi kemik. Sebab pressure outside lagi tinggi daripada pressure inside. Alright. Okay, so now apa yang kamu nampak dekat depan ni adalah mercury barometer. Okay, what is mercury barometer? So, mercury barometer adalah barometer ataupun alat yang pertama dibina untuk ukur pressure. So, barometer ni konsep dia macam ni. Okay, so katakan kita ada petri dish, alright. And then kita ada satu barometer yang kita tegakkan secara menegak dan dalam ni kita ada mercury. So, dalam keadaan ni, apa jadi? So, bila kita letak barometer ni tegak dan dalam ni ada mercury, suddenly kita tengok bahawa mercury ni daripada dekat dalam petri dia naik. Dia naik sampailah ke setinggi 760 mm. Okay. So, macam mana mercury ni boleh naik, guys? So, macam mana mercury ni boleh naik? Mercury ni naik sebabnya ada tekanan udara. So, katakan dalam ni ada mercury. So, apa jadi? Dekat atas ni ada apa? Tekanan udara. Ada gas, betul? So, tekanan udara ni, apa yang dia buat? Dia tolak. Dia tolak mercury ni. Dia tolak mercury ni menyebabkan mercury ni naik dalam barometer. So, mercury ni naik dalam barometer ni setinggi 760 mm. Disebabkan apa? Disebabkan oleh pressure. Due to the weight of atmospheric pressure. So, kita panggil sebagai PATM ataupun atmospheric pressure. Berapa atmospheric pressure? So, kita tulis sebagai 760 mm Hg. Sebab apa? Sebab pressure tu menyebabkan mercury tu naik sebanyak 760 mm. Okay. So, pressure tadi ni disebabkan oleh satu tekanan udara. Yang kedua adalah disebabkan oleh weight of the mercury, PHG. Alright? Okay. Okay. So, next. Tadi barometer, yang kedua kita ada manometer. Manometer ni adalah tube yang berbentuk U. Nampak ni bentuk U. Okay. Alright. Kita ada dua jenis iaitu closed end manometer dan juga open end manometer. Okay. Kalau closed end manometer, apa yang ada? Yang pertama kat dalam ni ada vacuum. Alright. Dan dalam ni ada
merkuri. Dan dalam ni kita ada evacuated flask, ada injap. Okey, sebelum kita open evacuated flask ni injap, apa jadi? Kita tengok level of merkuri adalah sama. Maknanya tekanan antara kawasan vacuum ni dengan vacuum ni adalah sama. Alright, so bila kita buka injap ni, apa jadi? Gas ni masuk ke dalam tube ni. So, apa jadi bila gas masuk? Bila gas masuk, so tekanan dalam ni makin tinggi. So, bila masuk makin tinggi, apa jadi? Dia akan tolak merkuri. That's why kamu tengok merkuri ni daripada asalnya level ni, dia turun ke bawah dan naik di sebelah sini. Okay. So, perbezaan kenaikan itu ditulis sebagai delta H. Okay. Dan delta H itu adalah pressure yang terhasil disebabkan oleh gas yang masuk. Alright? Okay. Alright. Okay, so tadi close end manometer. Now kita ada open end manometer. So, open end manometer mana kat hujung ni terbuka. So, maknanya tekanan ni tadi yang sebelum ni dia vacuum. Yang sekarang ni tekanan ini adalah tekanan atmosfera. So, sebelum kita buka gas, ini tertutup dalam ni vacuum kat sini atmosfera. Kita tengok dekat sini dia dah ada beza tekanan iaitu sebanyak delta H. Delta H ni terhasil daripada apa? Tekanan udara. So, maknanya dekat sini pressure gas dalam ni adalah less than pressure atmosfera. So, P gas less than P ATM. Okay. So, pressure gas, berapa pressure gas? So, pressure gas sama dengan pressure ATM tolakkan dengan delta H. So, pressure ATM ni tolakkan delta H, kita dapatlah berapa pressure gas. Alright, so bila kita buka injap, gas pun masuk. Apa jadi? Kamu tengok sini merkuri ni ditolak. So, delta H kita jadi berbeza, berubah dan dia tinggi sebelah ke kanan. So, maknanya kat sini pressure gas lebih besar daripada atmospheric pressure. So, pressure gas sama dengan berapa? So, pressure gas sama dengan atmospheric pressure tambahkan dengan delta H. So, dapatlah pressure gas. Okay, so pressure gas sama dengan PATM tambah dengan delta H. Tak nampak kat situ. Alright, so now masuk kepada common unit of pressure. Ini biasa kau biasa jumpa. So when we are talking about pressure, unit yang biasa kita pakai adalah first adalah unit Pascal ataupun kilopascal. Okay, so atmospheric pressure ataupun tekanan udara kita berapa? Tekanan udara ni adalah tekanan udara yang kita ukur pada aras laut pada biasa ni lah pada suhu 0 degree Celsius. So tekanan udara adalah sebanyak 101.325 kilopascal. Alright, so dah unit Pascal. Kalau unit atmosfera pula, tekanan udara kita adalah dalam unit 1 atmosfera. Kalau dalam unit milimeter merkuri ataupun mmHg yang kita tengok tadi, berapa kelas? Okay, so unit tekanan udara dalam unit mmHg adalah 760 mmHg. Alright, unit yang keempat yang biasa kita tengok untuk tekanan udara adalah unit torr. Untuk torr, unit dia adalah sama dengan mmHg tadi, iaitu tekanan udara dalam unit torr adalah sebanyak 760 torr. Okey, alright. Dan yang terakhir yang biasa kita guna adalah unit bar. Unit bar pula tekanan udara kita adalah 1.01325 bar. Okey, so untuk mudah kamu ingat, okey, unit tekanan udara untuk ATM akan sama dengan bar. 1 ATM sama dengan 1.01325 bar. Lebih kurang naik satu-satu. Dan untuk milimeter Hg pula dia akan sama dengan torr. Unit ini adalah 760 mSg ataupun 760 torr. Okay, so now ni kita tengok converting unit of pressure. Macam mana kita nak convert unit of pressure? Alright, so kita tengok kat sini geochemist heat limestone atau perkasa karbonat and then they collect CO2. Alright, dalam close end manometer. Ingat tak macam mana close end manometer? Kita bayangkan ada bentuk U and then tertutup kat atas dia. Okay, after the system come to a room temperature, delta H sama dengan 291 mmHg. So, calculate the pressure of CO2 in torr, atmosfera dan juga in kilopascal. Okay, alright. Macam mana kita nak selesaikan? So, next. Jom kita tengok. Okay, so dia kata dekat sini, after the system come to a room temperature, delta H sama dengan 291 mmHg. Kita ingat tadi, pressure gas, kalau close end, delta H sama dengan berapa pressure gas tu, betul tak? Okay, alright. So, maknanya dalam sekarang ni,
unit dia adalah 291 mmHg. Nak tukar kepada unit torr. Berapa conversion unit torr tadi? 1 torr sama dengan 1 mmHg, betul tak? Okey, sama tadi kan? Okey, so 1 torr sama dengan 1 mmHg. So, potong mmHg, potong mmHg. So, maknanya 291.4 mmHg sama dengan 291.4 torr. Okey, nak tukar kepada unit ATM pula. Kita ingat tadi, 1 ATM sama dengan berapa torr? Sama dengan 760 torr. So, potong torr, 291.4 bagi 760 dapat 0.3834 ATM. Nak tukar kepada kilopascal. Kilopascal tadi 1 ATM sama dengan 101.325 kilopascal. So ATM di bawah sebab kita nak potong dia, ingat tu. So maknanya 0.3834 darab dengan 101.325. So kita dapat sama dengan 38.85 kilopascal. Alright. So ini adalah conversion unit yang biasa. So kita mesti bila kita nak convert ke satu unit, kita mesti darabkan dengan perkali dia. Perkali dia adalah apa? Conversion unit tu. 1 torr sama dengan 1 mmHg, 101.325 pascal sama dengan 1 ATM dan sebagainya. Alright, okay. Okay, now guys, so kita masuk pada gas law. Dalam semua benda, dalam dunia kita memang sentiasa ada peraturan. Kamu masuk universiti, ada peraturan yang kamu kena ikut. Kamu duduk rumah, ada peraturan yang kamu kena ikut. Sama juga dengan gas, gas pun ada dia punya peraturan ataupun gas law. Alright, so dalam gas law ni kita nak describe behavior of gas dan ada 4 variable. Yang pertama adalah pressure, yang kedua adalah temperature, yang ketiga adalah volume dan yang keempat adalah amount ataupun number of moles. Okay, alright, dan dalam ideal gas, okay, an ideal gas is a gas that exhibit linear relationship among these variable. So dalam ideal gas, kita ada real gas dan kita ada juga ideal gas. Ideal gas ni adalah gas yang mana dia mempunyai hubungan yang terus ataupun linear relationship antara semua variable P, T dan juga V ni. Okay, tapi guys, no ideal gas is actually exists. Dalam dunia ni tak ada ideal gas, tak ada. Okay, but more simple gases, gas yang simple macam hydrogen, helium, behave nearly ideally at ordinary temperature and pressure. So kalau gas yang simple macam helium, nitrogen ni, mungkin dia boleh behave hampir macam ideal gas, tapi tak ada ideal gas. Sama juga macam kita lah dalam relationship kita. Kita kata ideal relationship. So macam mana Muhammad, macam mana ideal relationship? So ideal relationship ni maknanya relationship yang kita kata bahagia, tak pernah gaduh, gembira. Okay, that is ideal relationship yang kita nak. Okay, kita nak partner kita yang romantic. That is ideal. Tapi in real life, in real relationship, adakah ada hubungan yang tak ada gaduh? Ada. Adakah hubungan yang lakinya romantic sentiasa? Tak ada. Sebelum kahwin dia mungkinlah romantik. Kamu tengok dia bagi bunga. Hello. Tak bunga-bunga, dia bunga, bagi bunga. Okay, tapi lepas kahwin, kamu nampak real dia. So of course manusia ada sisi romantik dia, ada sisi yang coy dia. Okay, so sama juga dengan gas lah. Okay, this ideal gas tapi bukan semua, tapi tak ada gas yang ideal. It is actually real gas. Okay. Okay, so now law yang pertama yang kita akan belajar adalah Boyle's law. So dalam Boyle's law, okay, dia sebut berkaitan antara apa? Antara pressure dengan volume. Okey, sebelum kita tengok kepada perhubungan ataupun dia punya relationship dia secara bersamaan ni, kita tengok secara logik. Okey, apa hubungan antara pressure dengan volume dalam gas ni? Kalau kita increasekan pressure, apa jadi kepada volume? Volume meningkat ke berkurang? Bila kita increase pressure, volume akan berkurang. So maknanya kat sini, pressure adalah inversely proportional dengan volume. So bila volume meningkat, maknanya pressure akan berkurang. Bila pressure meningkat, volume akan berkurang. Okey, so maknanya kita tulis V berkadar songsang dengan 1 per P. Okey, so kalau kita tukarkan dia jadi persamaan, darabkan ke atas, dia jadi PV sama dengan constant. Alright, so at fixed temperature dengan mole, so pressure akan decrease bila volume increase, dan bila pressure increase, volume akan decrease. Alright, good. So that is the Boyle's law. Okay, so ini adalah berkaitan lah yang kita boleh tunjukkan antara pressure dengan volume.
Okay, bila kita increasekan pressure, apa jadi kepada volume? Volume akan berkurang. Asalnya 20 ml dengan pressure atmosfera. Tapi kalau kita increasekan pressure dia dengan cara kita masuk ke MSG jadi lagi berat. So, apa jadi? Volume gas ni akan berkurang jadi 10 ml. Okay, this just real experiment yang kita tunjukkan. Apa kaitan? Alright, so maknanya kalau kita increasekan pressure, volume akan berkurang. Okay, ini adalah volume lawan 1 per P. Kalau kita tukarkan ni kepada 1 per, so garis ni akan jadi lurus lah. Okay. Alright, so perhubungan yang kedua yang kita nak belajar adalah Charles Law. Kalau tadi Boyle's Law tu tadi Boyle's Law. So Boyle's Law dia berkaitan dengan macam P dengan V. Boyle's P kan, bentuk dia kurang macam B kan. Okay. So kalau Charles Law pula ada kaitan dengan apa? Charles Law C-H-A-R-L-S. So L ni lebih kurang macam T. So Charles Law ada berkaitan antara T dengan V. Okay, kita tengok logik. Okay, kalau kita increasekan temperature, apa jadi kepada volume? Volume akan meningkat. So maknanya volume dengan temperature ada berkadar langsung. Increase temperature, increase volume. Alright, so that's why kita tulis V berkadar langsung dengan T. So bila kita nak tukar dia kepada persamaan matematik, so kita kena pindahkan. So V pindah ke bawah jadi V per T sama dengan constant. Okay, ni salah ni silap ni So bila temperature increase, volume increase, temperature decrease, volume decrease. Silap ni T. Okay, so temperature increase, volume akan increase. Temperature decrease, volume juga decrease. Okay, alright. Okay, so ni adalah contoh lah. Ni adalah contoh kalau kita tengok dalam glass tube. Okay, so ada gas kat sini. So bila dalam keadaan yang sejuk, so volume dia akan rendah. So bila kita increasekan temperature dia, kita panaskan air ni, so gas ni kita nampak dia mengembang. Okay, alright. Okay, absolute zero. Okay, absolute zero ni adalah 0 Kelvin. Okay, so temperature kita 0 degree Celsius. Dia bukan 0, dia 0 degree Celsius, tapi 0 degree Celsius sama dengan 273 Kelvin. Absolute zero ni adalah 0 Kelvin. Maknanya negatif 273 degree Celsius. Sangat sejuk. Okay, dan pada 0 Kelvin, okay, ideal gas would have zero volume. Okay, kenapa? Volume ni terhasil bila gas ni bergerak. So bila dia langgar-langgar dia expand. So volume takkan ada. Tapi bila kita turunkan dia ke suhu 0 Kelvin, sangat sejuk, maknanya partikel gas ini tak ada energi. Bila tak ada energi dia takkan bergerak. Bila takkan bergerak, so dia takkan ada volume. So that's why in any ideal gas kalau 0 Kelvin dia akan tak ada volume. Macam kita lah, bila sejuk, hujan dan sebagainya, kita akan tarik selimut, kita akan duduk senyap je macam tu. Sama juga dengan gas, bila kita jadikan dia keadaan sangat sejuk, so maka dia takkan bergerak dan dia takkan ada volume. So that's why dalam graf ni cuba tunjukkan yang bila temperature dia negatif 273 degree Celsius, dia akan ada zero volume. Okay, alright, this is the relationship between the volume and the amount of gas. Okay, so kalau katakan kamu tengok dekat sini ada 0.1 mol solid CO2 bila kita kembangkan atau kita panaskan, so dia akan ada certain amount 0.1 mol CO2 okay, dalam satu amount of volume. Okay, kalau kita ada 0.2 mol CO2, kita panaskan dia, so dia akan expand, kita akan ada certain volume yang lebih besar. Okay, so what this mean dekat sini dalam Avogadro's law at a fixed temperature and pressure, so any ideal gas contain equal number of particle. Maknanya bila kita number of mole dia lebih tinggi, volume dia akan lebih tinggi. Okay, so sama juga dalam proses kita ambil nafas. Ambil nafas ni adalah kita apply the gas law actually. So katakan kita bila kita ambil nafas, cuba pegang dada kita. Ambil nafas, apa jadi kepada diafragma kita ni? Apa jadi kepada kita punya tulang rusuk kita ni? Tarik nafas, tengok. Okay, dia akan membesar kan, betul? So bila kita besar, barulah gas banyak akan boleh masuk. So bila kita besarkan volume, barulah mole of gas yang kita masuk lebih tinggi. So bila kita lepas nafas, so bila kita kecilkan, so mole of gas yang tinggal juga akan sikit. Itu relationship antara mole dengan volume. Okay, lagi tinggi mole, lagi tinggi volume. Lagi tinggi volume, lagi tinggi mole. Okay, alright. Guys, so now
gas behavior at standard condition. Pada standard condition, apa itu standard condition? Kita panggil sebagai STP, standard temperature and pressure. Alright, so standard temperature and pressure maknanya apa? Maknanya suhu dia adalah 0 degree Celsius iaitu 273 Kelvin dan tekanan udara dia adalah 1 atm ataupun 760 torr. Betul? Ingat kan? Alright, so standard molar volume is the volume of 1 mole pada ideal STP iaitu 1 atm dan 270 Kelvin dan standard molar volume nya adalah 22.4141 liter ataupun 22.4. Maknanya in any gas, semua gas pada suhu 270 Kelvin pada temperature 1 atm volume nya adalah 22.4 liter. Alright, ingat tu. Okay, so ni just berkaitan je lah ada helium, nitrogen ataupun oksigen. So kalau kita kata dia 1 mol, pressure dia 1 atm, temperature dia 273 Kelvin, so volume dia semua mestilah 22.4 liter. Sebab tadi kita tengok so pada 1 atm pada 273 Kelvin, so pressure dia, volume dia mesti 22.4 liter. Okay, tapi walaupun volume sama, mass sama ke tidak? Mass adalah berbeza. Sebab apa mass berbeza? Sebab mass depend kepada molar mass. Macam mana dapatkan molar mass? Kita kena dapatkan melalui jadual berkala unsur. Okay? So, kalau molar mass, unit dia apa? Gram per mol. So, kalau semua 1 mol, molar mass berbeza, kamu akan dapat mass yang berbeza. So, bila mass berbeza, density mestilah berbeza. Sebab density sama dengan mass per volume. Walaupun volume sama tapi mass berbeza, so kamu akan dapat density yang berbeza antara setiap gas. Okay guys, so this is the volume of 1 mole. Okay, this is the volume of 1 mole, 22.4 liter of an ideal gas and of some familiar objects. Contohnya 1 gallon of milk, 3.79 liter, basketball, 7.5 liter dan 2 liter of carbonated drink. Okay, so this is all 1 mole tapi volume dia berbeza. Sebab apa? Sebab dia dalam condition yang berbeza, sebab dia ada gas, liquid. Okay, alright, so now kita masuk kepada satu ideal gas law. So semua orang tahu bahawa ideal gas law PV equal to nRT per volt nan RT. Okay, macam-macam ada cara, macam-macam cara untuk kamu ingat. So, saya percaya kamu memang ingat. So, P adalah pressure, ni P besar sebetulnya. V adalah volume, N adalah mole, R adalah ideal gas, gas constant dan temperature adalah, T adalah temperature. Nilai R berapa? Nilai R pindah-pindahkan, R sama dengan PV per T. P adalah waktu ideal gas pada waktu STP, standard temperature and volume, standard temperature and pressure. So, pressure adalah 1 atm, volume adalah 22.414 liter, mol adalah 1 mol dan temperature adalah 273 Kelvin. So, kita dapati bahawa unit R adalah 0.0821 liter atm per mol per Kelvin. Saya percaya kamu semua dah pernah jumpa unit R ni. Dah lama dah macam-macam unit yang kamu jumpa. Alright, so unit R ada macam-macam. Tapi kalau untuk gas, kita akan pakai sama dengan 0.0821 liter atm per mol negatif 1 K negatif 1. Okay. Alright. So, dalam ideal gas law can also be expressed in combined equation. So, kalau kita combine equation antara dua gas, okay. So, katakan gas itu PV sama dengan nRT. So, katakan dia punya N dengan R taklah sama. Mol dia sama, R kurang 11 sama sebab dia constant. So, NR sama dengan apa? Sama dengan PV per T. So, kalau mol sama, gas constant sama, so kita boleh samakan P1 V1 per T1 sama dengan P2 V2 per T2. Okay, so this is ideal gas law. Ideal gas law adalah PV equal to nRT. Okay, dan dia terhasil daripada ada beberapa law yang lain, iaitu Boyle's law. Boyle's law adalah tadi kita ingat constant sama dengan V darabkan dengan P. Charles law constant sama dengan V bahagi T. Dan Avogadro's law constant sama dengan V bahagi dengan N. Okay, alright. Okay, so now let's apply volume and pressure relationship. Okay, so kalau volume dengan pressure kita akan ingat kita mesti akan pakai Boyle's law.
Okay, alright. So, tengok soalan dia. Ball's apprentice find out that the air trap in a J tube occupies 24.8 centimeter cube at 1.12 atm. By adding mercury to the tube, so dia tambahkan mercury dalam tube tu, he increase the pressure on the tap air to, now pressure dia jadi 2.64 atm. So now, assuming temperature is constant, what is the new volume in air? Okay, so dia nak tahu berapa volume yang baru. Dia bagi apa? Dia bagi pressure. So now dia bagi pressure dan volume. So buat P dengan V, dia ada hubungannya dalam Boyle's law. Okay, alright. So now apa yang kita nak buat? Yang pertama, kita tahu volume satu, volume asal. Dan kita tahu pressure asal. Tapi volume dia dalam unit centimeter cube. Kita kena buat unit conversion tukar kepada liter. And then kita dah tahu V1, kita ada P1, kita ada P2. Kita nak tahu V2, kita gunalah Boyle's law, kita dapatlah V2 dalam unit liter. So macam mana nak buat dia? Okay, yang pertama adalah kita ada P1, 1.12, kita ada P2, 2.64, kita ada V1, 24.8. Dan kita nak tahu V2. So, kita tahu bahawa P dengan V, kita akan guna Boyle's law. Boyle's law. Okay, alright. And then, first yang kita buat adalah kita perlu convert unit sebab jawapan dia nak dalam unit liter. So, kita kena convert 24.8 cm3. Nak tukar kepada liter. Mesti nak tukar kepada liter. Sebelum tukar kepada liter, kita tukar kepada ml. Kita tahu bahawa 1 cm3 sama dengan 1 ml. Okay. So, tukar dulu cm3 bagi dia dalam potong cm3. So, sama dengan 24.8 ml. So, 1 ml, 1 liter sama dengan 1000 ml. So, 10 kuasa 3 ml di bawah 1 liter sama dengan 1000 ml. So, ml dengan ml potong, so dapatlah unit liter iaitu 0.0248 liter. Alright. So, untuk Boyle's law, relationship dia apa tadi? P1 V1 sama dengan P2 V2. So, nak dapatkan V2, pindahkan jadi sama dengan P1, darabkan dengan V1 bahagi dengan P2. Masukkan saja, dapatlah sama dengan 0.0105 liter. Alright, senang je kan? Alright, good. So, boleh follow saya. Masih lagi boleh follow. Okay, kita kepada problem 5.3. Applying pressure temperature relationship. Pressure dengan temperature pula. Macam mana tu? Okay, mudah saja. Dengan maklumat yang dia bagi apa? Steel tank use for fuel delivery. Maknanya nak transfer minyak ni, kita pakai, biasa kita tengok lori minyak tu kan. Okay, dia ada safety valve. Safety valve that open bila internal pressure exceed 1 kali 10 kuasa 3 torr. Sebab bila dia bawa lori minyak tu, bayangkan, dia sentiasa bergerak kan, betul tak? Bila bergerak, dia akan menyebabkan pressure dalam tu mungkin meningkat. So, bila pressure meningkat, dia boleh bahaya sebab dia boleh meletup. Okay, that's why dia ada safety valve. Maknanya dia dah set, kalau pressure dalam tu lebih daripada 10 kuasa 3, 1 kali 10 kuasa 3, tu dia akan terbuka. Okay, so ni situasinya macam tu. Okay, so seterusnya, it is filled with methane. Dia masukkan methane dalam tu pada suhu 23 degree Celsius dan pressure dia 0.991 atm. Dan kemudian, dia tangki tu, dia place pula dalam boiling water yang temperature dia 100 degree Celsius. So, soalan dia, safety valve terbuka ke tidak? So, mana kat sini, apa yang dia buat adalah, yang pertama dia bagi pressure ATM. Okay. Tapi 1 ATM sama dengan 760 torr. Unit dia kat sini dia bagi unit torr. So, kita kena tukar kepada unit torr. 1 ATM sama dengan 760 torr. So, dalam unit torr, kita akan dapat kita punya pressure. Kita kena convert. Okay. So, bila kita dah dapat convert, kita dah dapat apa pressure yang asal, pressure 1 berapa lah unit torr. So, kita gunalah rumus PV dengan T. Okay. Untuk kita dapatkan pressure yang kedua. Okay. Sebab apa? Temperature 1 dengan temperature 2. Okay, kita convertkan. So, temperature 1 asalnya 23 degree Celsius. Tambah 273. Temperature 2 adalah 100 tambah 273. So, kita multiply, kita akan dapat jawapan. Okay.
So macam mana kita nak selesaikan dia? Kita tengok kat sini, pressure 1 0.991, pressure 2 kita tak tahu. Temperature 1 23, temperature 2 adalah 100. So kita convertkan 0.991, 1 atm sama dengan 360 torr, atm kat bawah, sepotong dapat unit torr sama dengan 753 torr. Okay, temperature convertkan kepada unit Kelvin, sedapat 296 dengan 393. Alright, kita ada rumus apa tadi? Kita ada rumus PV per T kan? Okay, sama dengan PV per T. So now, volume dia tadi kita kata apa? Volume dia tadi kita kata kita maintainkan dalam tu volume dia tetap sama dalam satu lori tu. So bila sama V dengan V ni kita boleh cancelkan. So rumus dia jadi P1 per T1 sama dengan P2 per T2. So masukkan, kita dapatkan P2. So P2 sama dengan P1, dapatkan dengan T2, bahagikan dengan P1, pindah-pindah saja. So kita dapatlah pressure dia sama dengan 949 torr. 949 torr adalah lebih rendah berbanding dengan 1000 torr. So maknanya dia takkan terbuka. Okay, so macam tu je. Okay, so soalan 5.4. Applying the volume and amount relationship. Nak tengok kaitan antara amount dengan volume dalam Avogadro's law. Alright, a scale model of BLEM rise when it filled with helium to a volume of 55 decimeter cube. Okay, so kalau kita masukkan helium 55 decimeter cube, dia akan naik. Okay, when 1.1 mole of helium is added to the BLEM, the volume is 26.2 decimeter cube. How many more gram of helium must be added to make it rise? So dia kata dalam BLEM ni, dia akan naik bila volume dia 55 decimeter cube. So dia kata sekarang ni dia masuk 1.1 mole helium. So volume dia jadi 26.2. So dia kata berapa lagi gram yang patut ditambah helium itu untuk naikkan BLEM tu. So kita tahu bahawa kalau nak naik dia mesti 55 decimeter cube. So now dia masukkan 26.2 decimeter cube. So 1.1 mol sama dengan 26.2 decimeter cube. So kalau kita dapatkan 55 decimeter cube, berapa mol? Itu dia bendanya. Okay. Alright. Dah gerah minum tak Okay, so air penting dalam kehidupan kita. Korang kat rumah tu banyakkan minum air sebab bila minum air korang boleh awet muda. Okay, average korang perlu minum air. Kalau berat korang lebih kurang 65-70, so korang kena minum at least 2 hingga 2.4 liter air. Not less than that. Okay, so selingan je kalau kamu rasa dahaga, so actually badan kamu dah bagi tahu kamu yang kamu dah kurang air, so kena minum air. Okay, alright. So now back to the topic. Okay, so first yang perlu kamu buat adalah, N mole of helium. So ni berapa mole of helium? So bila kita darabkan dengan V2 bahagi V1, kita dapatlah berapa mol helium yang diperlukan. So and then subtractkan dengan mol yang asal tadi, and then kita darabkan dengan molar mass, dapatlah berapa gram yang kita nak tambah. Okay, mudah je. Okay. So macam mana kita nak buat? Now, tengok ni So mol 1, 1.1 mol. Mol 1 adalah 1.1 mol ni equal to 26.2 decimeter cube. So volume untuk kita naikkan dia adalah 55 decimeter cube. So berapa mol yang kita kena tambah? Okay. So dalam relationship ni PV over NT dalam ideal gas relationship tadi. Okay, so pressure tadi kita constant betul. Temperature kita constant betul. So bila pressure dengan temperature constant, so kita boleh cancel each other. So tinggal formula dia V1 per N1 sama dengan V2 per N2. So nak dapatkan apa? Kita nak dapatkan N2. Dapatkan N2, pindah-pindahkan N2 naik ke atas, pindah ke bawah. So jadi sama dengan V2 bagi V1 dapatkan dengan N1. Kita dapatlah mol helium yang diperlukan untuk jadi 55 ataupun untuk naikkan BLEM itu adalah 2.31 mol. So sekarang ni tadi dah ada berapa banyak? Dah ada 1.1 mol. So 2.31 tolak 1.1. So now kita ada 1.21 mol helium. So 1.1 mol helium sama dengan berapa gram? Soalan ni kita kena tengok kelas. Kalau kamu jawab soalan, saya tahu kita excited. Nak buat, siap. Okay. So kita hantar. Aku dah hantar pada awal. Tapi kita tak mau ni, kita nak soalan. Tengok soalan nak apa? Soalan nak gram. So bila nak gram, dalam 1.21 mol dia kena harapkan dengan 4.003 gram per mol.
ni dia punya molar mass, kamu kena tengok melalui dia punya jadual berkala So dapatlah resapan dia sama dengan 4.84 gram helium yang kita perlu tambahkan. Alright, so itu sahaja topik yang saya nak ceritakan untuk slot kali ni. So saya akan sambung kepada part 2 video ni dalam video yang akan datang. Oh sorry, ada lagi satu slide. Okay. Okay, sorry. Ada satu soalan. Okay, so solving an unknown gas variable at fixed condition. Okay, so katakan a steel tank has a volume of 438 liter and is filled with 0.885 kg of oxygen. Calculate the pressure of oxygen at 21 degrees Celsius. Dia kata tank ni ada volume 438 dan dia boleh masuk 0.885 kg oksigen. So dia suruh calculate the pressure pada suhu 21. Semudah je. Okay, so kita tengok kat sini dia bagi pressure, volume, dia nak pressure, dia bagi volume, dia bagi mole, dia bagi mass. Okay, so daripada situ kita boleh guna rumus PV equal to nRT. Senang je. Sebab dia bagi apa? Dia bagi mass. Daripada mass kita boleh kira mole. Kadang-kadang dia tak bagi benda tu direct, tapi nak we think and then kita digest the idea tu. Okay, alright. So, volume 438 liter. Okay, good. Temperature, kita mesti tukarlah unit Kelvin. 294. Mole dia berapa? So, mole dia adalah 0.885 kg ni. Kita kena convert kepada mole. 0.885 kg. Kita convert kepada gram dulu. 1 kilogram sama dengan 1000 gram. So, darab 1000 lah maknanya. Okay, dah dapat gram. So, kita darabkan dengan, kita bahagikan dengan molar mass. Dapatlah mol. Bahagikan molar mass 32 gram sama dengan 1 mol. So dapat 27.7 mol. Okay. And then kita guna je rumus PV equal to nRT. Nak dapatkan P sama dengan nRT per V. So N dah kita dah ada. R 0.0821. T kita dah tahu. Dan liter pun kita dah tahu. So potong-potong. Biasakan bila kita jawab, biasakan kita tulis unit. So kita tahu potong dan kita tak salah. Kadang-kadang kita salah guna unit. Kita tersalah guna unit. Sebab unit tak sama, jawapan kita salah. So, mol dengan mol potong, Kelvin dengan Kelvin potong, liter dengan liter potong. Terdapatlah dalam unit ATM pressure.